Bila kau tengah berak lepas tu kau, and kau kakau, and inga prank nak tu kejutkan. Rahim! Rahim! Oi! Mati kamera! Lagi lu tolong wah boleh ya? Mati kamera! Lagi tolong wah kat bawah. Mati kamera! Wah tau! Lu kenapa orang macam bayi lu di tongsa kima? Sabarlah babi! Weh babi, mana nak babi? Meh? Kau babi, pak kau babi. Babi terkejut babi, anak babi. Besok kok, cimak. Walaupun...